Assalamualaikum, salam sejahtera guys. Okey, pada siapa yang luar sana, Ashraf dekat sini. So kita ada satu unit Range Rover Sport 5.0 SVR 2018. Okey, so yang ni kita offer juga blue color. Okey, special edition, limited edition. Okey, so boleh tengok dekat sini Range Rover SVR 2018. So pada siapa yang cari SVR 2018, kita ada ready stock. Okey. 2018 kita offer sekarang untuk kereta ni. So saya ada banyak unit actually. Yang ni limited edition. Okay, 2018 SVR. So boleh nampak lah ni bahagian dalam dia, kemasan dia. Okay, so ada carbon fiber material. Okay, so rim 22 inci siap. Okay, so carbon fiber bahagian belakang. Yang ni pun seat macam ni, original condition. Dia ada panoramic roof complete. Okay, semua. So saya tunjukkan sikit ni bahagian second row. Okay, SVR 5.0 okay, 2018. Okay, di bahagian belakang sangat jaga lagi the previous owner. So korang boleh nampak. Okay, pada siapa yang berminat, boleh call saya. Okay, Ashraf 019-705-447. Okay, atau boleh datang showroom saya. Kita boleh jumpa, boleh tengok kereta apa semua. InsyaAllah dia ada power boot sekali lah, complete. Okay, tunjukkan sikit pada anda di bahagian dia. SVR. Okay, ada banyak lagi. Saya ada warna hitam, ada warna white colour. Ini pun ada SVR 5.0 biru, warna biru. Okay, so limited edition. Pada siapa yang minat, boleh tanyakan pada saya, boleh PM, boleh WhatsApp atau boleh call saya. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.